Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, pada hari ini topik kita adalah mengenai rukun negara. Seperti kita tahu, rukun negara mempunyai 5 prinsip. Yang pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Yang kedua, kesetiaan kepada raja dan negara. Yang ketiga, keluhuran perlembagaan. Yang keempat, kedaulatan undang-undang. Yang kelima, yang terakhir adalah kesopanan dan kesusilaan. Kelima-lima prinsip yang terdapat dalam rukun negara ini mempunyai maksud dan tujuan yang tersendiri. Namun tujuan utama rukun negara dibentuk adalah untuk membawa keamanan, perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia yang berbilang kaum, agama dan bangsa. Persoalannya di sini adalah bagaimanakah cara untuk kita benar-benar menghayati rukun negara. Baiklah, sikap yang paling utama yang perlu ada dalam negeri kita sebagai seorang rakyat Malaysia dalam menghayati rukun negara adalah sikap hormat. Seperti yang kita tahu, prinsip-prinsip rukun negara juga telah menekankan sikap hormat menghormati terhadap negara kita dan juga terhadap sesama warga negara. Dalam konteks hormat ini, hormat yang dimaksudkan adalah hormat yang pertama, hormat terhadap agama lain yang terdapat di negara kita selain Islam. Seperti yang kita tahu, Islam merupakan agama persekutuan di Malaysia. Jadi, namun demikian agama lain juga boleh diamalkan di negara kita dengan aman dan bebas. Jadi, sebagai seorang rakyat Malaysia, kita perlulah menghormati juga agama-agama lain yang terdapat di negara kita. Dengan sikap hormat inilah yang akan membawa perpaduan kepada negara kita. Yang kedua, hormat terhadap raja dan juga pemimpin-pemimpin kita yang telah bertungkus lumus memerintah negara kita dengan adil dan seksama. Hormat yang dari segi hormat terhadap raja dan negara ini, terhadap raja dan negara dan juga terhadap pemimpin-pemimpin ini, bila hormat terhadap raja dan negara, terhadap raja dan juga pemimpin-pemimpin negara kita ini adalah dengan sikap taat serti kita sebagai rakyat terhadap pemimpin-pemimpin kita. Dan seterusnya, hormat kepada perlembagaan dan undang-undang yang telah dibentuk di negara kita. Dan yang terakhir, sudah tentulah hormat terhadap rakyat-rakyat Malaysia yang berbilang kaum, agama dan bangsa. Jadi melalui sikap hormat inilah kita dapat membawa perpaduan dan keamanan dalam negara kita. Seterusnya, negara kita akan dikenali sebagai negara yang aman dan makmur terhadap negara-negara luar. Jadi, yang paling utama perlu kita terapkan dalam diri kita adalah sikap hormat. Jadi, melalui sikap hormat inilah dapat kita menghayati prinsip-prinsip rukun negara, iaitu kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Jadi, marilah kita mengamalkan sikap menghormati.